Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wasallam ala Rasulillah. Alhamdulillah bertemu lagi kita pada video kali ini. InsyaAllah pada hari ini saya akan kongsikan kepada para penonton sekalian tentang beberapa niat yang sepatutnya ada dalam diri seorang penuntut ilmu tak kala dia menuntut ilmu, khususnya ilmu agama, berdasarkan kitab Ta'lim Muta'allim karangan Syekh Az-Zarnuji rahmatullahi alaih. Semua perkara yang kita lakukan dalam kehidupan seharian kita, sama ada urusan yang dibangsakan pada dunia ataupun urusan yang dibangsakan pada akhirat, maka tidak terlepas daripada niat. Maka tidak keterlaluan untuk saya umpamakan niat itu umpama akar ataupun tunjang bagi suatu tahan pokok. Kenapa penting bagi seorang penuntut ilmu itu untuk memasangkan niat yang baik ketika dia belajar ilmu agama? Kerana kata Syekh Az-Zarnuji, kerana niat itu hial aslu fi jami'il ahwal, ialah asas bagi sekalian perkara-perkara. Dan sungguh telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sungguhnya amalan itu mula dengan niat, dan seorang tu ia akan dapat berdasarkan apa yang dia niatkan. Kalau dia niat baik, maka dapat yang baik. Niat buruk, dapatlah yang buruk. Dan berkata lagi Syekh Az-Zarnuji dalam kitabnya, wa yanbaghi an yanwiyal muta'allimu bi talabil ilmi ridallahi wad daral akhirah. Dan sepatutnya bagi seorang penuntut ilmu tu dia meniatkan dalam hati dia, kenapa dia menuntut ilmu? Untuk mendapatkan redha Allah Ta'ala dan untuk mendapatkan hari akhirat, yakni masuk syurga. Dengan erti kata yang lain, seorang penuntut ilmu itu hendaklah dia menanamkan dalam hati dia niat yang ikhlas kerana menuntut ilmu itu. Supaya apa? Supaya amalan dia menuntut ilmu itu diterima di sisi Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan dengan berkat dia ikhlas ketika dia menuntut ilmu, insya-Allah dipermudahkan bagi dia untuk memahami ilmu-ilmu yang dia pelajari. Yang kedua yang sepatutnya ada di dalam diri seorang penuntut ilmu itu, seperti mana yang dikatakan oleh Syekh Az-Zarnuji, ialah izalatul jahli an nafsihi, menghilangkan kejahilan. Dia menuntut ilmu agama itu untuk menghilangkan kejahilan daripada diri dia sendiri, yang mana tidak mungkin seseorang itu dapat menghilangkan kejahilan dirinya melainkan dengan cara belajar. Maka seyogianya, sepatutnya seorang penuntut ilmu itu dia bersungguh-sungguh dalam dia menuntut ilmu. Kenapa? Kerana dengan ilmulah dapat mengalihkan, dapat mengubah seseorang tu daripada kekalnya dia dalam kegelapan kejahilan kepada cahaya ilmu. Sungguh telah berkata Syekh Abdul Aziz, fa innal ilma, maka sungguh ilmunya ilmu itu, yakni ilmu agama itu, nurun, ialah cahaya, wal jahlu, dan kejahilan itu, tihun, ialah satu kesesatan, wa hairatun, satu kekeliruan, wa khasarun, satu kerugian yang amat besar. Ketiga, selepas seorang penuntut ilmu tu belajar ilmu dan telah hilang kejahilan dalam diri dia, maka hendaklah menjadi kewajipan bagi orang yang berilmu tu menghilangkan pula kejahilan orang lain, masyarakat secara umum. Kerana sudah menjadi suatu kewajipan, satu tanggungjawab kepada orang yang berilmu, orang yang tahu, untuk mengajarkan kepada mereka yang tidak tahu, mereka yang tidak berilmu. Mana mungkin kita nak membiarkan orang jahil mengajar orang jahil? Ini satu perbuatan yang sia-sia, tak ada hasil. Kenapa? Kerana perbezaan di antara orang berilmu dengan orang yang tidak berilmu tu bagai langit dan bumi, jauh sekali. Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Katakanlah wahai Muhammad, adakah sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Murad dalam Al-Quran ni nak kata apa? Tak sama orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu. Dan yang terakhir, yang keempat, yang lain tu boleh rujuk dalam kitab Ta'lim sendiri. Semua yang saya nak kongsikan pada video kali ini hanya 4 poin ni sahaja. Yang pertama, mengharapkan redha Allah Ta'ala, yakni ikhlas. Yang kedua, untuk menghilangkan kejahilan daripada diri sendiri. Yang ketiga, menghilangkan kejahilan orang lain. Dan keempat ialah li'ibqa'il Islam, untuk menetapkan agama Islam itu sendiri. Sesungguhnya megahnya Islam itu, hebatnya Islam itu bukan dengan omong kosong,
bukan dengan semangat yang berkobar-kobar semata-mata. Bahkan kekalnya Islam itu, tetapnya Islam itu, hebatnya ia dengan ilmu agama. Kata Syekh Azhar Nuji, inna baqa al-islami bil ilmi. Akhir kata, ayuh kita semarakkan semangat dalam diri kita dalam menuntut ilmu agama dan hendaklah kita memasangkan niat-niat yang baik tak kala kita menuntut ilmu agama. Tak kisahlah ilmu dunia ke, ilmu akhirat ke. Cuma dalam video kali ini kita khususkan pada ilmu agama. Kita sebagai umat Islam ni, para penonton, saya pesan pada diri saya dan para penonton, janganlah kita jadi seperti buih-buih di lautan. Banyak tapi sia-sia, tak ada guna pun. Sentuh sikit pecah. Kita sebagai umat Islam hendaklah menjadi seperti berlian. Walaupun sedikit, jarang ditemui, namun nilainya tinggi. Sampai di sini saja perkongsian saya pada para penonton, pada diri saya sendiri juga pada hari ini. Moga-moga kita berjumpa pada video yang lain, insya-Allah. Moh belajar, bo keliru. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum.